Kita Pesara merupakan sebuah flash mob awam yang bertujuan untuk memartabatkan dan memperkenalkan kembali kain sarung kepada rakyat Malaysia dan juga untuk kita bersama-sama menjaga keharmonian kaum di Malaysia dengan menaiki kereta api dengan tujuan untuk mengurangkan karbon footprint di Kuala Lumpur. Syahid, apa kata Syahid? Mulakan sempatan ini. Cik Amli ini lebih lah. Tapi cerita ini akan keluar pada tahun depan. Kita buat soft promo dulu untuk you guys tahu kewujudan filem ini. Bila kita mengumumkan tema etnik dan juga perpaduan, banyak brand-brand di luar sana yang ingin berkolaborasi dan kami sebenarnya menyasarkan jenama-jenama Malaysia untuk bersama-sama dengan rakyat Malaysia di Hari Malaysia meraihkan kesepaduan Malaysia di dalam program yang saya rasa sangat murni untuk kita bersama-sama. Sebab itu kita ada banyak jenama-jenama Malaysia yang bersama-sama dengan kami pada tahun ini. Kenapa kita buat kereta api sarung pada Hari Malaysia? Kerana Hari Malaysia merupakan hari yang sangat sesuai untuk kita membangkitkan kembali semangat Malaysia di kalangan rakyat Malaysia. Kalau Hari Merdeka kita membangkitkan semangat kemerdekaan, Hari Malaysia kita nak membangkitkan semangat kemalaysiaan di kalangan seluruh rakyat yang berbilang kaum di dalam satu acara iaitu kereta api sarung. Kenapa sarung? Kerana sarung merupakan satu pakaian yang dipakai bukan sahaja oleh orang Melayu tetapi orang Cina, orang India, orang Babau, Kedayan, bangsa-bangsa apa di Malaysia. Nyatakan semua akan ada sarung. Jadi kita angkat sarung tu dan kita bawa ke Hari Malaysia. Sebab tu kita lakukan kereta api sarung pada Hari Malaysia. Cabarannya kalau kita lihat sebenarnya adalah bagaimana kita nak memastikan objektif perpaduan yang ingin kita terapkan ke dalam acara ini. Itu sebenarnya yang kami sentiasa jaga dan alhamdulillah rakyat Malaysia sebenarnya bersatu padu. Kita berjaya melakukan satu acara yang saya rasa sangat lancar dengan kerjasama yang sangat padu daripada Rapid Rail
yang membantu dalam pengurusan dan mengurus perjalanan peserta-peserta di setiap stesen-stesen kereta api yang terpilih. Untuk pengetahuan, kami sudah menerima banyak tawaran untuk jadi lokasi terakhir Kereta Api Salon 2024. Antaranya tempat-tempat yang ikonik di Malaysia, saya tak boleh nak bagi tahu lagi. InsyaAllah kami akan sentiasa memberi yang terbaik kepada peserta-peserta Kereta Api Sarong kerana kita lihat peningkatan pada setiap tahun. Tahun lepas 6,000 orang, tahun ini lebih daripada 10,000. Tahun depan kita tak tahu berapa ramai, jadi kami sentiasa mencari tempat dan kawasan yang ikonik untuk rakyat Malaysia bersama-sama meraikan Hari Malaysia. InsyaAllah.